Bersama dengan saya Yang Berhormat Datuk Dr. Nur Azmi bin Ghazali, Timbalan Menteri Kesihatan 1, merangkap pengurusi CITF-C, Badan Bertindak Imunisasi untuk COVID bagi kanak-kanak, dan juga Yang Bahagia Tan Sri Datuk Sri Dr. Nur Hisham bin Abdullah, Ketua Pengarah Kesihatan. Sejak bermula pandemik COVID-19, Kementerian Kesihatan telah memantau status jangkitan COVID-19 terutama di populasi remaja dan kanak-kanak. Bagi tempoh 25 Januari 2020 hingga 19 Januari 2022, jumlah kes COVID-19 melibatkan individu berumur kurang daripada 18 tahun adalah sebanyak 579,624 kes. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 269,773 kes melibatkan kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun. Walaupun kebiasaannya kanak-kanak hanya mengalami gejala ringan, terdapat juga sebilangan kanak-kanak yang mengalami gejala teruk serta memerlukan rawatan di hospital, termasuk di unit rawatan rapi ataupun ICU. Secara keseluruhannya, sebanyak 144 kematian telah direkodkan akibat daripada jangkitan COVID-19 dalam kalangan populasi berumur 18 tahun ke bawah. Daripada jumlah tersebut, 31 kes kematian melibatkan kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun. Mutakhir ini terdapat peningkatan jangkitan COVID-19 dalam kalangan kanak-kanak, terutamanya setelah pembukaan sekolah pada awal tahun 2022. Selain itu, varian baru Omicron didapati lebih mudah merebak dan berpotensi tinggi untuk menjangkiti kanak-kanak serta orang dewasa. Data yang diperolehi daripada negara-negara yang terkesan dengan varian Omicron ini juga menunjukkan terdapat peningkatan kemasukan ke hospital dalam kalangan kanak-kanak. Selain daripada risiko penyakit long COVID, kanak-kanak yang dijangkiti COVID-19 juga berisiko tinggi untuk mendapat kesan serius yang dikenali sebagai Multi-System Inflammatory Syndrome in Children ataupun MISC. Kejadian MISC ini boleh berlaku 1 dalam 3,200 kanak-kanak yang dijangkiti oleh COVID-19. Kanak-kanak tersebut boleh mengalami gejala yang sangat teruk seperti demam yang berlarutan, tekanan darah rendah, sawan, serta keradangan pelbagai organ termasuk jantung, myocarditis, paru-paru, buah pinggang, otak, kulit, mata, saluran usus dan lain-lain. Populasi kanak-kanak juga turut mengalami kesan tidak langsung kepada kehidupan sosial, terutama dari segi persekolahan dan pendidikan. Ini seterusnya memberi kesan yang buruk kepada psikologi serta perkembangan sosial kanak-kanak secara keseluruhannya. Melihat kepada keperluan untuk melindungi populasi kanak-kanak ini, KKM melalui pihak berkuasa kawalan dadah DCA Malaysia telah menganalisa data-data keselamatan dan keberkesanan serta bersetuju untuk memberikan kelulusan bersyarat kepada vaksin Comirnaty 10 mcg concentrate for dispersion Pfizer-BioNTech pada 6 Januari 2022 untuk kegunaan kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun. Vaksin mRNA ini telah menjalani kajian klinikal yang sangat ketat dan teliti bagi memastikan kualiti, keselamatan serta keberkesanan vaksin tersebut. Hasil dapatan kajian klinikal vaksin menunjukkan keberkesanan sebanyak 90.7% serta berupaya untuk meningkatkan tindak balas imun yang tinggi terhadap penyakit COVID-19. Namun seperti vaksin yang lain, vaksin Comirnaty formulasi khas untuk kanak-kanak ini juga boleh memberikan kesan sampingan vaksin yang biasa dialami oleh kanak-kanak seperti sakit pada tempat suntikan, kemerahan dan bengkak. Tindak balas sistem pula termasuklah keletihan, pening kepala, sakit otot, menggigil dan demam. Kebanyakan kesan sampingan vaksin ini adalah ringan dan sederhana serta tidak berpanjangan. Program vaksinasi COVID-19 untuk kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun menggunakan vaksin Comirnaty, formulasi khas untuk kanak-kanak ini juga telah dilaksanakan di beberapa negara, termasuklah Amerika Syarikat, Kanada, Australia dan Singapura.
real world data melaporkan insiden myocarditis atau radang otot jantung setelah mengambil vaksin mRNA adalah sangat rendah. Amerika Syarikat telah melaksanakan pemberian vaksin ini hampir 8.7 juta dos menggunakan formulasi khas untuk kanak-kanak, dan data awal Adverse Event Following Immunization ataupun AEFI telah mendapati insiden AEFI adalah jauh lebih rendah berbanding dengan insiden AEFI di kalangan remaja berusia 12 hingga 17 tahun. Melihat kepada keperluan untuk memastikan keselamatan kepada kanak-kanak yang akan menerima vaksin COVID-19 ini, KKM akan sentiasa memantau perkembangan terkini, terutamanya pola AEFI tersebut di peringkat global. Buat masa ini, vaksin COVID-19 ini adalah disyorkan bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun. Apabila dimulakan nanti, pemberian vaksin pada permulaan program akan kita memberi keutamaan kepada kanak-kanak yang mempunyai masalah kesihatan kerana mereka lebih berisiko untuk mendapat penyakit COVID-19 yang teruk, termasuklah kemasukan ke hospital dan ke unit rawatan rapi ICU serta kematian. Masalah kesihatan tersebut merangkumi penyakit respiratory kronik, penyakit kardiovaskular, immunosuppression, kencing manis, penyakit ginjal kronik dan penyakit saraf. Sebagai makluman, formulasi vaksin COVID-19 Comirnaty yang akan digunakan dalam program vaksinasi adalah formulasi khas untuk kanak-kanak dan dibekalkan di dalam berbuli 10 dos penutup jingga dan perlu dicampur dengan 1.3 ml larutan garam biasa. Setiap dos yang diberikan adalah 0.2 ml dan mengandungi 10 mcg vaksin mRNA. Dos ini merupakan 1/3 daripada dos yang digunakan di dalam dos dewasa. Program vaksinasi kanak-kanak ini memerlukan 2 suntikan dos vaksin dan semasa yang telah ditetapkan oleh Technical Working Group KKM untuk program imunisasi COVID-19 adalah semasa 8 minggu antara dos pertama dan dos yang kedua. Berdasarkan data terkini yang diperolehi, semasa 8 minggu di antara 2 dos yang diberikan akan memberi kesan tindak balas imuniti dan kadar keberkesanan yang lebih tinggi serta berpotensi untuk memberikan perlindungan yang lebih lama. Selain itu, data ini juga menunjukkan semasa tersebut mampu mengurangkan risiko kesan sampingan dan telah disyorkan oleh badan-badan kesihatan seluruh dunia termasuk di United Kingdom, Kanada dan juga Australia. Berdasarkan data, maklumat dan pandangan kumpulan kerja teknikal TWG dan panel penulis garis panduan klinikal vaksinasi COVID-19 kanak-kanak, Kementerian Kesihatan Malaysia akan melaksanakan pemberian vaksin COVID-19 untuk kanak-kanak berusia 5 hingga 12 tahun bermula Februari 2022 sebaik vaksin Pfizer tiba di Malaysia mulai 31 Januari 2022. Pelancaran program pemberian vaksinasi kanak-kanak usia 5 hingga 12 tahun akan diadakan pada 3 Februari 2022 di Hospital Tunku Azizah, Kuala Lumpur. Ini adalah suntikan yang pertama. Manakala bagi mereka yang ingin memberi vaksin kepada kanak-kanak mereka, sistem tempahan janji temu melalui MySejahtera akan mula dibuka pada penghujung Januari 2022. Sebagai permulaan, ibu bapa boleh mula mendaftarkan anak sebagai tanggungan dalam aplikasi MySejahtera. Pada akhir bulan ini akan ada booking system dalam MySejahtera untuk ibu bapa membuat tempahan untuk janji temu bagi kanak-kanak mereka. Tempahan janji temu vaksinasi bagi kanak-kanak usia 5 hingga 12 tahun akan dibuka secara berperingkat bermula 31 Januari dan bermula dengan ibu bapa yang tinggal di Lembah Kelang untuk permulaan. Perincian mengenai akses kepada sistem tempahan janji temu akan dimaklumkan dalam masa terdekat. Pasukan Petugas Khas Imunisasi COVID-19 Kanak-Kanak CITFC yang dipengerusikan oleh Timbalan Menteri Kesihatan 1 Yang Berhormat Datuk Dr. Nur Azmi telah mengadakan mesyuarat pertamanya pada 19 Januari. CITFC berperanan membentuk dasar, menyelaras strategi pengoperasian, mengenal pasti perkara yang boleh serta pemantauan
pencapaian program imunisasi COVID-19 kanak-kanak yang dikenali sebagai PIC Kids. Saya ingin mengambil kesempatan untuk memohon kepada majikan supaya memberikan cuti tanpa rekod kepada ibu bapa yang membawa anak mereka untuk vaksinasi dan juga untuk membuat pemerhatian kepada kesihatan anak mereka selepas vaksinasi. Kementerian Kesihatan Malaysia mensasarkan 70% kanak-kanak usia 5 hingga bawah 12 tahun dalam sistem pendidikan dapat diberikan dos 1 vaksin Pfizer kanak-kanak dalam tempoh 2 bulan dari tarikh program dilancarkan pada awal Februari dan 80% akan menerima dos lengkap dalam tempoh 6 bulan pelaksanaan. Nanti soalan-soalan lanjut boleh dijawab, boleh ditanya kepada Datuk Dr. Noor Azmi. Selain daripada itu, saya ingin juga menyentuh soal isu penjualan sijil vaksin. Polis Diraja Malaysia telah berjaya mengesan dan melaporkan siasatan ke atas beberapa premis pengamal perubatan swasta yang didakwa terlibat dalam penjualan sijil vaksinasi. Hasil siasatan dan semakan oleh KKM dengan pihak PDRM mendapati setakat ini kesemua kes yang dikesan adalah melibatkan pelaksanaan vaksinasi berbayar yang dijalankan oleh pihak swasta ataupun private purchase vaccination, bukan di bawah PIC, tetapi vaksin yang dijual secara swasta kepada penerima vaksin. Sebagai prosedur yang ditetapkan, semua proses pemberian vaksinasi yang dijalankan oleh PIC dan private purchase perlu dilaporkan kepada KKM melalui sistem MyVAS bagi tujuan rekod dan pengeluaran sijil vaksin. Bagaimanapun dalam insiden-insiden ini, apa yang berlaku adalah pengamal perubatan swasta yang terlibat telah memberikan laporan pemberian vaksinasi palsu kepada KKM. Maksudnya dia tak suntik, dia beli vaksin itu, dia tak suntik dan dia buang vaksin. Ini private purchase vaksin yang dia beli. Buat masa ini, siasatan masih dijalankan oleh pihak polis dan KKM akan memberikan kerjasama yang sepenuhnya. Saya juga telah minta supaya pembekal vaksin Sinovac dan juga vaksin Sinopharm yang terlibat dalam program private purchase vaccination ini untuk perketatkan SOP mereka supaya kes seperti ini dapat sama ada dikurangkan ataupun tidak berlaku lagi, ya. Sebab ini memang berada di luar daripada program kerajaan. Dan juga saya telah maklumkan kepada KKM supaya kita di peringkat KKM juga akan buat pemantauan secara rawak kepada klinik-klinik yang terlibat dalam vaksinasi untuk memastikan bahawa perkara ini tidak berulang. Semalam 19 Januari, KKM bersama Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya telah mengadakan sesi libat urus bersama Persatuan Agensi Pelancongan Umrah bagi mendapatkan maklum balas berhubung hala tuju industri umrah susulan daripada keputusan penangguhan sementara yang sedang berkuat kuasa. Antara perkara yang dibangkitkan oleh pemain industri pelancongan umrah pada sesi perbincangan libat urus semalam adalah SOP berkaitan pelaksanaan perjalanan umrah, isu bayaran balik dan penjadualan semula penerbangan, perlindungan insurans, garis masa pembukaan semula perjalanan umrah dan bantuan pemulihan kepada industri pelancongan. Pada sesi tersebut, saya dan Yang Berhormat Menteri Motek telah menyatakan komitmen untuk memperincikan dan memperhalusi setiap isu serta cadangan yang dikemukakan di peringkat kementerian masing-masing sebelum membentangkan cadangan penambahbaikan SOP kepada mesyuarat Kotet Menteri COVID-19 akan datang. Antaranya termasuklah proses saringan semasa ketibaan di pintu masuk antarabangsa KLIA, pelaksanaan kuarantin sama ada di stesen kuarantin atau di kediaman dan juga peranan agensi pelancongan umrah sebelum, semasa dan selepas mengerjakan umrah. Khusus bagi garis masa pembukaan semula perjalanan umrah, kedua-dua kementerian komited untuk memuktamadkan proses penilaian risiko dan SOP perjalanan umrah dan insyaAllah untuk kita setuju sekiranya SOP dan juga penilaian risiko dapat dilaksanakan dengan baik untuk kita buka semula perjalanan umrah menjelang pertengahan bulan Februari, iaitu bulan depan, ya, dengan tertakluk kepada penilaian risiko dan juga untuk SOP disetujui oleh semua pihak. KKM amat berharap agar semua pemain industri dapat memberikan kerjasama sepenuhnya bagi memastikan aktiviti umrah dapat diteruskan dan dapat dibuka dalam tempoh masa yang telah pun diarahkan oleh Jemaah Menteri.
Saya juga ada update berkenaan dengan dua lagi. Satu adalah berkenaan dengan tempoh kuarantin bagi pengembara dari luar negara. Kementerian Kesihatan telah melaksanakan perintah pengasingan ke atas pengembara yang memasuki Malaysia dari luar negara, termasuk warga negara, pemastautin tetap, expatriate atau core diplomatik atau mana-mana orang asing yang dibenarkan oleh Ketua Pengarah Immigration. Perintah ini dikuat kuasa di bawah Akta 342 bagi mengawal penularan jangkitan COVID-19. Berdasarkan data dan pengalaman negara-negara lain berkaitan pengurusan kemasukan pengembara dari luar negara, KKM telah membuat penilaian semula, tempoh pengawasan dan pemerhatian dan memutuskan ketetapan terkini. Kita sudah mencapai tahap vaksinasi yang tinggi. Jadi saya melihat perlu ada usaha ke arah pembukaan yang lebih banyak, tetapi dengan cara yang selamat dan cara yang berperingkat-peringkat. Maka dengan itu, saya ingin umumkan bahawa pengembara yang telah menerima dos penggalak, tempoh kuarantin dipendekkan ke 5 hari daripada 7 hari. Mereka menjalani ujian RT-PCR 2 hari sebelum berlepas dengan keputusan negatif COVID-19, RT-PCR pada hari ketibaan dan RT-PCR pada hari yang keempat atau RTK antigen yang diselia oleh petugas kesihatan pada day 5 atau hari kelima. Sama ada you do RT-PCR on day 4 or you do RTK antigen professionally done and observe on day 5 and then you can stop your quarantine. Pelepasan kuarantin pada hari kelima jika ujian RT-PCR pada hari 4 atau RTK antigen yang diselia oleh petugas kesihatan pada hari kelima negatif. Bagi mereka yang tiada dos penggalak tetapi lengkap vaksinasi, fully vaccinated without booster dose, tempoh kuarantin kekal pada 7 hari. Bagi mereka yang tidak menerima vaksinasi lengkap, tempoh kuarantin 10 hari. Selain itu, sebagai langkah penambahbaikan proses kerja di pintu masuk antarabangsa, KKM telah turut membuat ketetapan seperti berikut. Semua pengembara yang tiba dari luar negara, di mana semua pengembara yang tiba dari luar negara akan diberikan digital home surveillance order. Maka dengan itu pengembara-pengembara yang balik daripada luar negara tidak perlu lagi pakai gelang pengawasan biasa warna pink. Tak perlu pakai pink band, tak perlu pergi ke PKD pada hari kelima, hari ketujuh untuk dipotong. You just be given digital HSO. Bagaimanapun, bagi pengembara yang tiba dari negara berisiko tinggi dan dibenarkan menjalani perintah kuarantin di kediaman, mereka masih akan dipakaikan gelang pengawasan digital, the digital tracker for high-risk countries. But the pink band at KLIA will be gone. Pengurangan tempoh kuarantin bagi pengembara dari luar negara ini yang saya umumkan tadi akan berkuat kuasa pada hari Isnin 24 Januari. Sementara itu, KKM juga bersetuju untuk mengeluarkan this is announcement on SOP throughout the country, yang mana perkara ini akan dibawa ke mesyuarat MKN, tapi KKM telah setuju supaya kita keluarkan penggunaan wajib pengimbas suhu daripada SOP. Jadi selepas dipinda nanti SOP pada sesi kuartet yang akan datang, tidak lagi diwajibkan untuk premis-premis ada pengimbas suhu lagi. Memadai untuk hanya scan MySejahtera. No more temperature checks. Saya juga ingin maklumkan bahawa dari minggu Epid 1 tahun ini berkenaan dengan kluster pendidikan. Ya. Dari minggu Epid pertama tahun ini hingga 19 Januari, terdapat sejumlah 52 kluster pendidikan melibatkan 30 kluster sekolah menengah. Daripada 30 sekolah menengah tersebut, 27 buah 90% adalah sekolah berasrama. Sesi persekolahan telah bermula pada 9 Januari dan 10 Januari mengikut negeri-negeri tertentu. Perkumpulan ramai ini telah meningkatkan risiko penularan jangkitan, menyebabkan jumlah kluster di sekolah pada minggu pertama persekolahan sebanyak 15 kluster. Pada minggu kedua persekolahan, bilangan kluster pendidikan meningkat sekali ganda kepada 33 kluster. Semua negeri ada melaporkan kluster kecuali Perlis, Terengganu, Sarawak dan Labuan. Bagi 52 kluster pendidikan yang telah dilaporkan sejak minggu pertama tahun 2022,
Siasatan mendapati 44 kluster dengan kes indeksnya adalah pelajar. Indeks kes adalah guru atau pensyarah bagi 5 kluster dan staf sokongan pusat pendidikan bagi 3 kluster lagi. KKM juga telah memberi penekanan kepada sektor pendidikan kepentingan untuk saringan bergejala, pelajar, guru dan staf sebelum memasuki kawasan institusi seperti asrama. Pengujian RTK antigen ke atas murid, guru dan staf mengikut strategi pengujian COVID-19. Pemerkasaan ibu bapa untuk memantau status kesihatan anak dan bertanggungjawab untuk tidak menghantar anak ke sekolah sekiranya bergejala. Menjalankan penilaian risiko penularan jangkitan COVID-19 di institusi masing-masing dari masa ke semasa agar tindakan pencegahan dapat disegera diambil. Saya pun dah bincang tadi dengan Menteri Pendidikan dan kami telah setuju untuk memberi tumpuan kepada sekolah-sekolah asrama untuk memastikan bahawa kluster ini tidak bertambah nanti. Tapi mungkin ini adalah kerana mereka baru saja masuk semula ke sekolah. Sekejap. Okey. Ada tambahan antara faktor risiko yang dikenal pasti di sekolah ya, ketidakpatuhan SOP semasa dan di luar waktu persekolahan formal, terutamanya sewaktu di asrama. Amalan pemakaian pelitup muka semasa berada di asrama belum di tahap optima. Pergerakan pelajar yang bebas semasa berada di asrama, pergaulan rapat semasa pelajar di asrama, tiada penjarakan fizikal semasa aktiviti kerohanian. Individu bergejala lewat dikesan, pelajar tidak memaklumkan kepada penyelia sewaktu mula bergejala. Guru bergejala tetapi masih hadir ke kelas dan menyebabkan jangkitan kepada pelajar. Pelajar yang dikuarantin di sekolah tidak mematuhi arahan kuarantin. Ruangan tumpuan pelajar tidak dilakukan disinfeksi secara berkala dan sistem pengudaraan yang tidak mencukupi. Tiada exhaust fan bagi bilik aircon, tingkap di asrama tidak dibuka dan sebagainya. Ini initial investigation kita lah terhadap kluster-kluster yang telah pun dikenal pasti. KKM juga ingin mengingatkan kepada pegawai kesihatan daerah sekiranya terdapat kes positif dilaporkan oleh pihak sekolah atau institusi pendidikan, siasatan dan penilaian risiko perlu dijalankan bagi menilai status penularan jangkitan. Selain itu, tindakan pembersihan dan disinfeksi serta pengesanan kontak perlu dijalankan di samping pelaksanaan aktiviti kawalan dan pencegahan COVID-19. KKM akan mengadakan perbincangan berterusan dengan KPM dan KPT bagi mengukuhkan aktiviti kawalan dan pencegahan penularan jangkitan COVID-19 di institusi pendidikan. Sebelum saya buka kepada soalan, saya ingin jemput Yang Bahagia Tan Sri KPK untuk memberi penjelasan berkenaan dengan kesan sampingan ataupun AEFI, terutamanya bagi kes-kes booster, dos penggalak yang telah pun dilaporkan dalam media baru-baru ini. Silakan Tan Sri. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Kesihatan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Setakat ini kita lihat sehingga 15 Januari 2022 sejumlah 60.7 juta dos vaksin COVID-19 telah pun diberikan, di mana 9.2 juta dos adalah dos penggalak. Daripada jumlah tersebut, 24,286 FE telah pun dilaporkan dan di mana 896 adalah berkaitan dengan dos penggalak. Dan kebanyakan FE yang dilaporkan adalah kesan samping yang minima dan yang serius telah dilaporkan ialah 42 kes. Dan kalau kita lihat daripada jumlah yang dilaporkan ialah 0.4 untuk setiap 1,000 dos yang telah diberikan. Dan yang dos penggalak ialah 0.1 bagi 1,000 dos yang berikan. Dan juga yang FE yang kesan samping yang teruk ialah 0.05 untuk 1,000 dos yang telah diberikan. Dan juga laporan myocarditis kita telah pun maklum, iaitu dalam di kalangan kanak-kanak ialah 1 hingga 3 kes untuk setiap 100,000 yang mendapat kesan myocarditis. Tetapi hasil daripada vaksinasi. Tetapi kalau tidak diberikan vaksinasi,
adalah 36 kali lebih tinggi kalau dijangkiti COVID-19. Jadi inilah kesan samping yang telah pun kita maklumkan dan yang secara terperinci kita akan maklumkan kepada media. Dan juga kita ingin maklumkan juga perkembangan terkini berkaitan dengan laporan kesan adverse susulan imunisasi FE melibatkan banduan penjara Kajang. Setakat ini yang terlibat adalah 18 orang dan kita telah pun selesai menjalankan siasatan kepada 13 di mana kita dapati 10 kes tiada kaitan dengan vaksinasi, tetapi kemungkinan 3 kes ada barangkali ada kesan samping vaksinasi dan 5 kes lagi masih dalam siasatan termasuk 2 kes kematian. Jadi siasatan masih dijalankan dan kita harap akan dapatkan laporan penuh dalam sedikit masa lagi. Sekian, terima kasih. Cuma nak tambah sikit berkenaan dengan AFI, kita ada proses yang ketat untuk kita siasat dan sahkan sama di AFI itu adalah disebabkan vaksinasi ataupun tidak. Dan siasatan ini bermula pada Jawatankuasa Pharmacovigilance sebelum dia melalui 2 lagi peringkat Jawatankuasa. Dan ini melibatkan postmortem atau melibatkan pandangan klinikal di peringkat hospital sebelum kita membuat keputusan sama ada kesan itu disebabkan vaksin ataupun tidak. Ya. Okey, saya buka kepada soalan. Berkenaan dengan kluster pendidikan tadi, adakah KKM akan mengusulkan kepada KPM untuk menutup sementara sekolah berasrama penuh? No. Kita sudah sampai tahap di mana saya rasa kalau tak silap saya Datuk Azmi 90% daripada remaja dah dapat vaksin kan. 90% daripada remaja kita dah dapat vaksinasi. Dan jangkitan ini adalah perkara yang akan jadi, ya. Kita tak boleh lari daripada jangkitan. Malah tidak ada negara sekarang melainkan mungkin negara China yang mengamalkan zero COVID policy. Dan selagi kesan gejala jangkitan itu tidaklah teruk, mereka boleh hanya diasingkan di asrama ataupun di rumah. Jadi saya telah tanya Tan Sri tadi, sebahagian besar daripada jangkitan di asrama ni sama ada tidak ada gejala ataupun gejala ringan saja. Jadi saya nampak bahawa tidak ada keperluan untuk kita buat blanket ruling untuk tutup semua sekolah-sekolah asrama. Ya, saya rasa itu adalah satu langkah ke belakang. Kita ambil tindakan mitigasi terhadap kluster yang berlaku. Tetapi untuk nak kata tak perlu ada kemasukan ke asrama, no. We now, seperti mana yang saya sebutkanlah, kita sebelum Omicron ni ke arah untuk beralih ke fasa endemik. Ya, jadi jangan kita menyusahkan pelajar-pelajar ini dan juga ibu bapa mereka. We want the schools to be open. We want the kids to be at school. We have to progress forward. We must percaya kepada keberkesanan vaksin dan juga langkah-langkah keselamatan ataupun kesihatan awam yang lain. Yeah? It's manageable. Okay? Bila biolegal di media sosial mengenai isu kematian yang dikaitkan dengan booster sedikit sebanyak ia menghakis keyakinan rakyat untuk mengambil dos booster. Mungkin KKM ada nasihat untuk mengembalikan keyakinan kepada mereka untuk mengambil dos penggalak. Terima kasih. Ya, seperti mana yang Tan Sri sebutkan tadi, kita akan keluarkan semua data-data berkenaan dengan kesan samping disebabkan booster, bahawa booster program kita adalah booster program yang selamat. Dan sebahagian besar daripada berita yang tular di media sosial dan sebagainya tiada kaitan dengan vaksinasi. Sebab itu, bila kita terima laporan AFI, kita menjalankan siasatan dengan rapi. Ya, bukan kita ketepikan, kita menjalankan siasatan dengan rapi. Lebih-lebih lagi kalau ada kes kematian. Kita minta kebenaran daripada
waris untuk membuat postmortem, untuk buat autopsi supaya kita dapat tahu apakah sebenarnya kesan kematian. Dan bila dilaksanakan postmortem, kita boleh memberi laporan kepada waris bahawa inilah punca kematian yang disahkan oleh postmortem. Tapi kalau kita melihat ya, kita hari ini sudah pun berjaya memberi 10 juta dos penggalak, 10 million. Maknanya 10 juta orang telah menerima dos penggalak. Itu adalah 43% daripada golongan dewasa kita. Walhal sasaran peak booster kita ni adalah 80% daripada dewasa. Jadi kita dah halfway there. So dari segi penerimaan, kita akan melihatlah untuk minggu-minggu yang mendatang sama ada kita dapat kekalkan momentum, tetapi pemberian dos harian kita semakin meningkat. Ya, tahun ini semalam kita telah beri 258,000 dos penggalak semalam. Ya, jadi ia semakin meningkat. Jadi peningkatan ini menunjukkan keyakinan orang ramai terhadap keselamatan dan juga keberkesanan dos penggalak kita. Okey, Kod Blue, Bu Siulin. Okey, hold on. Mandatory seperti primary vaksin sebelum ini. Kita cuma telah membuat pengumuman bahawa untuk mengekalkan status vaksinasi lengkap, perlu diambil dos penggalak bagi warga usia 60 tahun ke atas dan juga kepada semua yang telah mendapat vaksin Sinovac. Bagi mereka yang lain yang tidak tergolong dalam kategori tersebut, belum lagi ada apa-apa keputusan untuk mengubah status fully vaccinated mereka. YB menyatakan bahawa jangkitan COVID-19 bagi kanak-kanak meningkat selepas pembukaan sekolah. So jadi untuk yang pemberian vaksin melibatkan kanak-kanak umur 5 hingga 11 tahun ini akan diwajibkan ke atau tidak? No, dia tidak akan diwajibkan sebab kita pendekatan kita adalah lebih kepada mendidik parents tentang keselamatan dan keberkesanan vaksin. Kita dapati bahawa walaupun penerimaan untuk kanak-kanak ini tidaklah rendah, tetapi dia tidaklah setinggi vaksinasi COVID untuk dewasa. Tempoh hari survey yang kita buat, kurang daripada 60% yang setuju untuk memberi anak-anak mereka vaksin ini. Jadi kita akan mula secara berperingkat dulu. Kita akan bagi mendidik parents dan mungkin selepas lebih ramai menerima vaksin ini dan mereka melihat bahawa tidak ada apa-apa masalah, saya harap lebih ramai akan tampil untuk memberi kebenaran kepada anak-anak mereka untuk menerima vaksin. Kita dah beli mencukupi untuk semua 5 to 11 di Malaysia. 2 dos, kita dah menandatangani perjanjian dengan Pfizer. Jadi soal bekalan itu cukup. Dia akan mula datang pada 31 hari bulan secara berperingkat-peringkat. Tetapi dari segi pelaksanaan, kita lebih kepada cara untuk mendidik dan cara untuk convince parents untuk memberi vaksin kepada anak mereka. Betul tak? Ya. Kita order 6.6 million. Ya, we ordered 6.6 million doses kan? 6.6 million doses. YB, berkenaan dengan pengumuman WHO semalam bahawa booster dose untuk kanak-kanak dan juga dewasa, bagi mereka yang sihat tidak ada bukti yang kukuh mereka perlukan booster. Jadi mungkin YB boleh bagi komen sikit tentang cuma dengan Omicron kita dapati bahawa perlindungan yang diberi oleh 2 dos saja tidak mencukupi. Sebab itu dengan Omicron kita sangat-sangat menggalakkan dos penggalak. Tetapi untuk dewasa, untuk mereka yang usia 12 hingga 17 tahun, buat masa ni tidak ada apa-apa sure daripada TWG untuk kita bagi booster kepada mereka. Buat masa ni cukup untuk golongan remaja, kita bagi 2 dos buat masa ni. I always have to say buat masa ni, kalau tidak video ni akan diedit, lepas tu dia akan mainkan semula. Okey? Okey, Bu Siulin, Kod Blue, please. Hi, Minister. Celine here from Code Blue. 3 questions. I'll just ask them one by one because they're on different issues. The first one is, what is the data used to justify a longer quarantine by 2 days for non-boosted close contacts of positive COVID cases or international travelers? I mean, isn't this unfair towards triple jab senior citizens
and prime Sinovac recipients, since they are only considered fully vaccinated and not boosted from March 1st, unless you plan to offer them a 4th dose to get boosted status? Non-boosted individuals have similar risk of acquiring Omicron as unvaccinated, but those who are boosted will have up to 70% less risk of acquiring Omicron. So by shortening the quarantine period for those who are boosted, the number of missed infection, especially at the point of entry, will be smaller. In March 2022, triple vaccinated amongst elderly and those who receive primary series, Sinovac will be considered fully vaccinated, and we will extend the same 5 days quarantine period to this group. Okay, all right. Will you plan to offer them a 4th dose to get boosted status or not necessarily? Sorry? No. It's sufficient for them to do one. Yeah. Okay. My second question is, will MOH undertake a regulatory... But sorry, the caveat is sufficient for them to do one for now until we have different data. Yeah. Okay. Yeah. Sure. All right. And Minister, my second question is a regulatory impact assessment before retabling Act 342 Amendment Bill in Parliament. This is because the Chief Secretary to the government's 2012 circular states that RIA must be done for all proposed laws, policies and regulations. So will you do that first before you table the bill? Referring to the circular on the national policy for the development of implementations of regulations, the regulatory impact analysis, or RIA, is necessary to ensure that any new regulation will have clear objectives, taking into account the best alternatives based on cost-benefit impact assessment and input, including views from all stakeholders. However, there is an exception if a new act or amendment to regulations are related to national security and sovereignty. They are exempted from this requirement. In view of amending Akta 342, we have referred to the Malaysian Productivity Corporation, the lead agency for RIAs, on the need for RIA based on the factors below. The amendment to Act 342 is considered a matter of national security. The amendment to this act is not focused on businesses, investment or trade per se. The Act 342 is amended based on the provisions in the emergency ordinance and regulations under Act 342 that have been disclosed. The response from the Malaysian Productivity Council was the amendment to Act 342 does not need to go through RIA process as it is included in matters relating to national security. However, we need to submit a regulatory notification to the MPC for documentation so that so other matters do not arise in the future. That's the position right now. Okay. So even though we are moving towards endemic status, but you still consider COVID to be a national security issue? It's not for COVID. Akta 342 is Akta infectious disease. We are trying to future-proof the Akta. It's for all infectious diseases. That's the problem. People think Akta 342 adalah Akta COVID. It is not. It is Akta penyakit berjangkit. It's infectious disease. So we have to amend it so that when disease X comes later, it's ready for disease X. Okay? So to clarify, all infectious diseases are matters of national security? Absolutely, absolutely. Okay, just my final question. On the Gombak case, because the police assumed that all 5,600 registered vaccine recipients had bought their fraudulent MySejahtera certs, and unless the police torture a confession out of these anti-vaxxers, will we never know exactly who is unvaccinated because antibody test, as you said before, is unreliable to check? Well, on the sijil palsu ni kita tunggu siasatan daripada polis lah. I don't want to preempt the police's investigation, but what we know is that once the investigations and also the due process in the courts prove that these vaccine certs were fake, then we will clean up the MySejahtera list to make sure that those who are proven to have bought their vaccines are taken off the list. That's the only sure way that we're gonna know. All right, thank you, Okay, Minister. thanks, Sulin. Okay. All right, next, Min Kao, Phonic TV. Yeah, good afternoon. Good afternoon. I have actually 2 or 3 questions. The first is, we noticed that everyday cases is around 3,000, above or less. And that cases every day has decreased to within 20 cases every day. So has Omicron already become the main variant in Malaysia? And will the policy containment or measures has some adjustment in the future for the new wave of the Omicron? Thank you. Omicron now represents more than 90% of all imported cases. And we will have an update soon on
on the percentage of the local cases, Omicron and Delta, as we increase our genomic surveillance. But as far as imported cases are concerned, more than 90% Omicron right now. So it will be a matter of time before Omicron overtakes Delta in the local cases. And the modeling that we do in the Ministry of Health suggests that Omicron cases and cases in general will rise in February and in March. What we are seeing, however, is that the cases are not serious or as serious as Delta. So we have not seen a corresponding rise in hospitalizations, certainly not in deaths, and also in admissions into intensive care units. So for now, our assumption of Omicron is that, of course, it will create a wave of cases, probably in February or March. But so far, all indications are that the strain on the healthcare system will not be as bad as the Delta wave. Yeah, my second question is, do you notice that in Beijing's new wave of Omicron, that international mail was tested positive and possibly to have the possibility to contract the virus? So in Malaysia, will Malaysia pay more attention on the international mail or goods for prevention? At the moment, we have no scientific evidence that COVID can be spread by mail or correspondence, physical correspondence. Of course, we will reach out to our colleagues in China to find out what the scientific basis is of COVID spreading through the mail. But for now, Malaysia has no scientific evidence that COVID can be sent in a letter or in a package. Yeah. The last question is, because of the new variant of the Omicron, it is that in some country, Israel, they have some data to prove that even the first dose even the first dose of the Pfizer or Moderna are not more effective enough for preventing infections from the Omicron. So in European country, there's some event of the anti-vaccine certificate. What do you think of this phenomenon? And will Malaysia promote the vaccine certificate in the upcoming future? I think it is a bit premature to speak about a fourth dose and whether or not Omicron escapes a fourth dose. I think we don't want to scare the public into saying that there's more and more vaccinations to come. Let's focus on the booster dose and also the vaccination program for children. As far as vaccination certificates are concerned, we do practice this in Malaysia. You have to show your fully vaccinated status for you to enter into certain premises, and that stays for now. Next, BFM. Hang on a second, I've got a question here in Parliament, then I'll go back to BFM. All right. Because after we've looked at it, sebenarnya ia tidak menjadi satu langkah yang boleh mengekang penularan COVID-19. Yeah? I mean, there's no correlation, so to speak. Yeah? And the advice is that if you are unwell, kalau sesiapa bergejala, jangan keluar. That's all. You know, we don't need to test everyone's temperature anymore. Or not. You know, you can be sick and not have COVID. It doesn't prove that you have COVID. That's my point. You know, I think we have reached a stage where we can do away with it. Okay. The other thing that we will suggest to MKN to do away with is the buku, because I can tell you we don't use the book for contact tracing. Yeah, so buku tu, yeah. Right, hi YB. I mean, it is not used here. extensively. I'm sure they've used it on the ground, but you know, it's not a reference that we have. Hold on. All right, BFM, can you proceed? Yeah, hi YB. Xin from BFM here. So mine is just to add on to what you were just talking about. Actually, it's more of clarification. So for clarity's sake, what is required of the premises now that these temp checks are not needed?
so like ensuring control capacities in the spaces, and for dine-ins, the need to check customers for their fully vaccinated certification and things like that. Do you mind just laying it out so that we know clearly? Yeah, so what is required? for premises like restaurants, shops, shopping centers, you will still we still require them as per MKN SOPs for you to do the QR code check-in when you go in. You're still required to show your fully vaccinated certificate when asked. And you can be refused entry if you are not fully vaccinated, as in a yellow page on the My Sejahtera. And we highly, and of course, to observe distancing and masks when you're not eating and things like that. That's required. And we, of course, will recommend for you to switch on your My Sejahtera Trace Bluetooth so that we can do contact tracing when you are in indoor spaces. You don't need to have your Bluetooth on all the time, obviously. If you're at home, you can switch your Bluetooth off. But if you go into a crowded place, please switch on your My SJ Trace. It's not compulsory, but we highly recommend it. I think about 5 million people already activated it. But it's a useful tool, yeah. And somebody who's positive will upload the details, and then if you are a casual contact, then you will be informed. It doesn't mean that you are home quarantine. It just means that look out for symptoms, do a self-test. That's it. We want to try and make it as easy as possible for people now. All right. Okay. Thank you. Thank you, everyone.